animal's name? Lion. Lion. Elephant. Elephant. Rhinoceros. Rhinoceros. Tiger. Tiger. Bear. Bear. Hippopotamus. Hippopotamus. Panda. Panda. Squirrels. Squirrels. Chimpanzee. Chimpanzee. Wolf. Wolf. Cheetah. Cheetah. Kangaroo. Kangaroo. Deer. Deer. Camel. Camel. Dog. Dog. Horse. Horse. Cat. Cat. Gorilla. Gorilla. Cow. Cow. Monkey. Monkey. Goat. Goat. Donkey. Donkey. Sheep. Sheep. Rabbit. Rabbit. Zebra. Zebra. Fox. Fox. Buffalo. Buffalo. Rat. Rat. Giraffe. Giraffe. Thank you.